Bagi anda yang menerima bantuan makanan atau bantuan kewangan digital daripada kerajaan, mesti familiar dengan aplikasi MyKasih kan? MyKasih ialah aplikasi rasmi Yayasan MyKasih yang memudahkan penerima bantuan menyemak baki elaun, senarai kedai panel serta sejarah transaksi pembelian barang dapur secara cashless. Untuk memastikan baki bantuan anda kekal selamat dan tidak mudah diakses oleh pihak lain, anda boleh log masuk terus menggunakan MyDigital ID. Jom saya tunjukkan cara log masuk langkah demi langkah. Selepas anda buka aplikasi ini, pada laman log masuk, tekan MyDigital ID login. Selepas itu, tekan ya. Pastikan anda sudah log masuk ke aplikasi MyDigital ID dan menggunakan peranti yang sama. Kemudian tekan ya. Seterusnya, isikan kata laluan MyDigital ID anda dan tekan OK. Laman utama aplikasi MyKasih akan dipaparkan sekiranya anda berjaya log masuk. Sangat mudah dan selamat kan? Menerusi integrasi MyDigital ID ini, baki bantuan MyKasih anda dipelihara dengan tahap keselamatan tinggi. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi pada video seterusnya. Bye!